Sementara nak tunggu Allah Ta'ala bertajalli Tunggu, tunggu, tunggu tuan-tuan Orang kata teruk ni Penantian ini satu penyeksaan Tuan-tuan yang mulia Sampailah waktu yang Allah tetapkan Allah bita wajah Rabbuka Wal malaku safan safa Maka bertajallilah Tuhan kamu di pada masyar Dan waktu itu dibukakan pintu langit Malaikat turun bersaf-saf berbari-bari tuan-tuan Bawa turun arash Allah Ta'ala di pada masyar. Bila aras Allah turun Barulah manusia nampak ada bayangan Macam payung tuan-tuan Masya Allah ha, Bawa ada kemah tuan-tuan Aras yang begitu indah Diturunkan oleh lapan orang malaikat Pemikul aras Allah Ta'ala Wa <tuh> yahmilu arsha rabbika fawqaum Yawma idin Yang akan memikul aras Allah Pada hari itu Ada lapan orang malaikat Yang besarnya kata Nabi SAW Jarak antara bau kanan dengan bau kiri ni 500 tahun perjalanan tuan-tuan Besarnya malaikat pemikul aras Waktu itu aras Allah Ta'ala dibentangkan Waktu itulah tuan-tuan Bila Allah Ta'ala bertajalli Bila Allah Ta'ala memunculkan zatnya tuan-tuan Dengan jelmaan yang hanya Allah yang mengetahui Bagaimana caranya tuan-tuan Allah -tuan. <tuh> bintang wa asyaraqatil ardu binur Hari itu seluruh permukaan pada masyar yang tadinya Masya Allah gelap gelita Menjadi terang benderang dengan nur Allah Ta'ala Macam mana indahnya cahaya Allah tadi Allah sebut dalam an Nur... Cahaya Allah lebih indah daripada segala cahaya yang ada tuan-tuan... Mengatasi seluruh cahaya... Lebih terang daripada cahaya matahari... Lebih terang daripada cahaya bulan... Lebih terang daripada seluruh cahaya yang wujud... Di dunia ni... Allah Ta'ala bimbing kepada cahaya Allah... Siapa yang Allah kehendaki... Allah bimbing kita... Di padang masya nanti... Bila Allah Ta'ala dah tajalli... Manusia kata masa tu pucat tuan-tuan... Takut dengan Allah rasa besarnya... Allah malunya pada Allah... Hormatnya pada Allah... Waktu itu tak ada siapa yang besar bertahta di hati manusia selain daripada Allah. Seorang malaikat bangun mengumumkan. Hari ini Allah perintahkan tuan-tuan semua. Bersujuklah kepada Allah Tuhan yang kita rindui selama ini. Masya Allah. Allah Ta'ala suruh kita ni meraihkan dia punya kedatangan di tuan-tuan. Dengan bersujud pada Allah. Saat sedang bersujud itulah tuan-tuan dan rahmat Allah. Nabi cerita jangan kata ulama' Jangan kata Nabi-Nabi Hari itu malaikat pun bersujud dalam keadaan menggigil dan menangis tuan-tuan. Apa kata malaikat? Ini yang zikir kita baca masa kita sa'i. Kalau kita sa'i kita akan baca ini pada pusingan ketiga. Subhanaka ma suci ya Allah. Ma abadnaka haqqa ibadatika ya Allah. Kami selama ini belum lagi beribadat dalam erti kata yang sebenarnya di dunia dahulu ya Allah. Bawalah kita rasa sujud kita sekarang ni masih main-main lagi tuan-tuan. Kita belum sujud betul-betul lagi Kita belum semayang betul-betul lagi Di padang masya nanti Barulah sujud yang betul Barulah ibadat yang betul zakarnaka haqqa zikrika Ya Allah selama ini kami di dunia Belum berzikir dalam erti kata sebenar Ya Allah Subhanaka ma syakarna ma syakarnaka haqq syukrika ya Allah maafkan kami Islam ini kami tidak bersyukur lagi dengan kesyukuran yang sebenar-benarnya kepadamu ya Allah di dunia ni kita bersyukur lah macam mana pun Sebenarnya belum bersyukur lagi tuan-tuan Di padang masyar itu barulah semua menggigil ketakutan Dan akhirnya dia ringkahkan cerita tuan-tuan mulia Di saat sedang manusia sedang sibuk bersujud pada Allah Memuji Allah, malu pada Allah, segan pada Allah Waktu itu Allah Ta'ala ternyata satu kelompok di kalangan manusia ni Dia haramkan oleh Allah untuk bersujud pada Allah Ta'ala Allah Ta'ala beritahu satu golongan ini di pada masyarakat nanti Allah telah akan kakukan tulang belakang dia Di saat orang sedang semua sujud pada Allah Mereka ni Allah tak izinkan dahi mereka bersujud pada Allah subhanahu wa ta'ala <tabi> Khashiatan absaruhum Dalam Quran Allah sebut Hari itu mata mereka tertunduk malu pada Allah Tarhaquhum zillah Mereka diselubungi dengan rasa yang sangat hina dina Kenapa ya Allah keharamkan kami dahi kami sujud Mu ya Allah di dunia di, di akhirat ini sedang di saat orang lain sedang sujud pada mu Ya Allah kami malu Ya Allah Semua orang nampak kami tak sujud Allah beritahu Tarhakum dhillah. Mereka diselubungi dengan rasa hina Apa dosa mereka di dunia dahulu Wa qadakanu yuda'awna ila sujudi wahum salimun Dosa mereka di dunia Aku jemput untuk semayang di dunia dulu Hayya ala salah hayya al Dia kata relax dulu InsyaAllah Tak apalah nanti maghrib saya datang Ya Allah Zuhur saya tak datang asal saya rasa tak berminat nak datang maghrib saya datang waktu itu di dalam keadaan sihat sejahtera bukan sakit pun di hari kiamat orang yang tidak solat dan dijemput untuk solat berjemaah di masjid dia tak nak pergi tuan-tuan mulia Allah kakukan tulang belakang dia dia tak mampu nak turun untuk sujud pada Allah subhanahu wa ta'ala dan ulama kata sebelum keputusan hisab dia buat orang-orang ni dah boleh buat keputusan kau ni nak pergi mana lepas ni tak payah ceritalah tak payah nak sembang banyak lah lepas ni InsyaAllah Ta'ala Ini pun dah petanda dah bahawasanya Memang sangkut lah lepas ni MasyaAllah Mudah-mudahan kita tak termasuk di kalangan itu tuan-tuan Jadi -tuan. cerita tuan-tuan Selesai manusia bersujud Para malaikat bersujud Nabi-Nabi bersujud Waktu itu tuan-tuan bila dibangkitkan Allah Subhanahu telah perintahkan para para malaikat susun mimbar-mimbar yang diperbuat daripada intan permata di bawah naungan arasy Allah Taala. Setiap nabi ada mimbarnya masing-masing. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimbarnya paling hampir dengan arash Allah taala sebab itu kita baca doa ini lepas sembahyang Allahumma anzilhul maq'adal muqarraba indaka yawmal qiyamah ya Allah letakkanlah nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada kedudukan paling hampir dengan engkau ya Allah di hari kiamat nanti lepas mimbar nabi Ibrahim nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barulah nabi-nabi yang lain nabi Adam nabi Ibrahim nabi Nuh nabi Musa nabi ulul azmi disusunkan kerusi-kerusi yang banyak tuan-tuan dan mimbar-mimbar yang di mana kerusi-kerusinya adalah daripada timbunan-timbunan kasturi ada kasturi kuning ada kasturi hitam tuan-tuan maka di, di ringkaskan cerita malaikat mengumumkan sekarang dijemput setiap VVIP div-div kehormat untuk ambil tempat duduk masing-masing dipersilakan yang teramat mulia baginda Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambil tempat yang paling istimewa di sisi Allah Ta'ala duduk oleh Nabi kita Sallallahu dengan sepenuh kemuliaan dipanggil semua Nabi-Nabi Aina syuhada di mana orang mati syahid ambil tempat duduk kalian di belakang seatnya para Ambiya Alim Sallallahu Wasallam seat sah paling pertama sah para Nabi barisan kedua sah orang mati syahid yang ketiga Ainal Al-Aimah imam-imam dan juga para alim ulama ambil tempat kalian Ainal Al-Muadzinun di mana para muadzin yang selalu melaungkan azan di dunia ni ambil tempat kalian di belakang para imam Masya Allah dan di manakah para penghafal Quran orang menghafal Quran dapat duduk sebelah dengan malaikat kira min bararah malaikat yang jaga Quran di lauhul mahfuz dan pada hari itu tuan-tuan Allah telah beritahu innal ladhina innal ladhina ajramu kanu minal dulu orang kafir pendosa ni dia suka menganji dekat orang yang taat ni ah, Engkau tu syurga dah tu untuk engkau tu dia selalu mempermainkan kita Kita ajak semayang Tak apa lakukan semayang dulu lah Engkau nak masuk syurga kan Dia selalu mempersenakan kita Nanti hari kiamat Barulah orang beriman Falyawman ladhi na'amanu kufar yadhakun Hari ni orang kafir gelak kat kita tuan-tuan Kita amalkan Islam ha, Sekarang ni siapa yang betul Siapa yang untung sekarang ni Bila dijemput semua manusia dapat duduk di bawah naungan arash Allah Ta'ala Hari yang tidak ada tuduhan Melainkan hanya tuduhan Allah Ta'ala sebab tu masa kita tawaf tuan-tuan Kita baca doa Pusingan keempat ke ketiga Ya Allah tempatkan kami semua Ya Allah Di bawah naungan arasmu Ya Allah Pada hari di mana tiada terduhan bayangan Melainkan hanya bayangan arasmu Ya Allah Lepas tu diumumkan tujuh golongan Mari semua tujuh golongan akan dijemput duduk di bawah naungan aras Allah Ta'ala Yang pertama di manakah pemimpin yang adil di dunia dahulu Pemimpin yang adil Ambil duduk di bawah naungan aras Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ha, pemimpin tu kita boleh jadi dah Tapi kita boleh ambil yang enam lagi Contohan ha, boleh tengok Mana amalan yang tuan-tuan boleh ambil Salah satu daripadanya Nabi kata apa Lelaki yang bersedekah Tangan Kanan, tangan kiri Tak tahu Sedekah banyak Tak berkira-kira tuan-tuan Tak tengok dah not berapa nak bagi Yang kedua Yang ketiga Lelaki yang mana hati Sanubarinya Sentiasa rindu kepada masjid Yang keempat Ciri-ciri yang paling mudah Berkasih sayang kepada Allah yang kelima kata Nabi SAW Masya Allah Syabun nasyafi ta'atillah Remaja yang membesar dalam ta'at pada Allah Korbankan zaman remaja dia